Boleh mula eh? Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Uh, ini adalah sidang media berkenaan dengan daripada kokus uh, Palestin Parlimen Malaysia. Uh, Bersama-sama dengan saya ialah uh, NGO yang turut terlibat dalam satu program yang saya akan maklumkan sebentar lagi. Saya Syed Ibrahim Syed Noh, Uh, pengerusi Kaukus Palestin Parlimen Malaysia. Baru-baru uh, ini pada 15 hari bulan Oktober 2025, Kaukus telah pun menghimpunkan 13 pertubuhan masyarakat sivil termasuk aktivis pelajar, pertubuhan kemanusiaan dan wakil Palestin dalam satu sesi meja bulat di Parlimen Malaysia di mana kami telah membincangkan tiga perkara. Pertama, perkembangan terkini di Gaza dan juga inisiatif uh, Global Sumut Flotilla serta FFC atau Freedom, Freedom Flotilla Coalition dan TMTG. Kedua, kita juga telah mencangkan cadangan pelan damai 20 perkara antara Hamas dan Israel. Dan ketiga, berkenaan dengan lawatan Presiden Amerika Syarikat, Presiden Donald Trump ke sidang kemuncak ASEAN 2025. Sehubungan dengan pandangan dan cadangan yang dikemukakan dalam sesi meja bulat tersebut, selaku pengerusi Kokus Palestin Parlimen Malaysia, saya telah pun mengemukakan beberapa syur kepada jawatan kuasa pilihan khas hubungan dan perdagangan antarabangsa yang dipengerusikan oleh YB Subang baru sebentar tadi. Jadi bersama dengan saya ini adalah wakil-wakil NGO tersebut yang turut hadir dalam sesi pendengaran bersama dengan jawatan kuasa pilihan khas dan saya ingin sampaikan di sini syur syur yang telah pun kita bangkitkan dalam pendengaran tersebut iaitu syur kita kepada kerajaan Malaysia yang pertamanya ialah kajian komprehensif terhadap hubungan perdagangan dan perniagaan di mana kita mohon supaya dilaksanakan kajian yang menyeluruh terhadap semua aktiviti perdagangan, ekspor, pelaburan dan maritim Malaysia bagi memastikan tiada entiti Malaysia sama ada sektor awam ataupun swasta terlibat secara langsung atau tidak langsung dengan syarikat atau entiti yang dimiliki bersekutu atau beroperasi di bawah bidang kuasa Israel. Kerajaan juga disaran untuk mempertimbangkan penggubalan undang-undang bagi menginstitusikan dasar rasmi Malaysia yang menolak sebarang bentuk penglibatan dengan rejim Israel. Di samping itu, kerajaan perlu untuk memastikan semua syarikat berkaitan kerajaan ataupun JLC dan anak syarikatnya bebas daripada sebarang bentuk kerjasama, pelaburan atau hubungan komersial dengan firma yang berkomplot atau menyokong aktiviti genosid serta penindasan terhadap rakyat Palestin. Syur yang kedua ialah untuk diaktifkan semula Ops Ihsan kami mencadangkan agar Kementerian Luar mengaktifkan semula Ops Ihsan sebagai saluran resmi untuk menyalurkan bantuan kemanusiaan Malaysia secara berterusan dan secara terselaras kepada rakyat Palestin. Inisiatif ini akan menegaskan komitmen Malaysia terhadap sokongan konkret dan berterusan kepada perjuangan Palestin. Syur yang ketiga ialah pengiktirafan formal istilah genocide ataupun genocide dalam komunikasi rasmi. Kami menggesa kerajaan Malaysia untuk secara rasmi menerima pakai dan menggunakan istilah genocide merujuk kepada rejim Zionis Israel secara konsisten dalam semua dokumen rasmi, kenyataan dan komunikasi diplomatik apabila merujuk kepada tindakan rejim Israel terhadap rakyat Palestin. Langkah ini akan memastikan keseragaman dasar antara kementerian serta mengukuhkan pendirian berprinsip Malaysia di pentas antarabangsa. Syur yang keempat ialah kepertanggungjawaban antarabangsa dan penyelaras bantuan kemanusiaan. Kami juga memohon Malaysia untuk terus membangkitkan isu kepertanggungjawaban ataupun accountability terhadap pelanggaran hak asasi manusia oleh Israel di platform perbagai hala seperti PBB dan juga OIC. Syur yang kelima ialah sokongan diplomatik dan sosioekonomi kepada rakyat Palestin di Malaysia. Kami mencadangkan agar Malaysia memperluaskan sokongan diplomatik dan sosioekonomi secara langsung kepada rakyat Palestin yang menetap di negara ini. Langkah ini termasuk pemberian beasiswa penuh kepada pelajar Palestin, visa pekerjaan khas dan lanjutan permit kerja selepas tamat pengajian sebagai sebahagian daripada rangka kerja menyeluruh untuk meningkatkan kebajikan mereka dan sumbangan terhadap masyarakat Malaysia. Syur yang keenam, wakil diplomatik di sidang kemuncak ASEAN mengenai isu Palestin. Kami menggesa kerajaan Malaysia untuk membangkitkan isu Palestin dalam sesi perbincangan bersama delegasi Amerika Syarikat di sidang kemuncak ASEAN 2025 yang akan datang di mana dijangka Presiden Donald Trump akan hadir. Walaupun kehadiran beliau ini adalah terutamanya untuk membincangkan isu perdagangan dan keselamatan serantau, adalah penting bagi Malaysia untuk menyampaikan dua perkara utama dengan jelas kepada pihak delegasi. Yang pertama, bahawa Israel tidak seharusnya digambarkan atau diraikan sebagai juara keamanan dalam konteks pelan damai yang dicadangkan. Memandangkan terlampau banyak pelanggaran yang berterusan terhadap undang-undang kemanusiaan dan undang-undang antarabangsa yang dilakukan di Palestin termasuklah dalam keadaan di mana adanya gencatan senjata tetapi berpuluh-puluh pelanggaran yang telah dilakukan oleh Israel. perkara yang kedua yang kita mahu untuk disampaikan juga ialah bahawa Amerika Syarikat mesti ditegaskan agar tidak berpihak atau memberi sokongan kepada pihak yang melakukan jenayah genosid khususnya kepada Israel. Israel sebenarnya sedang sedang dibicarakan di atas tuduhan genosid di Mahkamah Keadilan Antarabangsa. Dan tindakannya di Gaza merupakan satu bentuk keganasan besar-besaran yang disengajakan terhadap orang awam. Malaysia harus mengambil pendirian berprinsip dalam menegaskan solidaritinya bersama rakyat Palestin serta mengecam sebarang bentuk keterlibatan atau sokongan moral terhadap kekejaman tersebut oleh kuasa-kuasa besar dunia itu adalah kenyataan uh, yang telah disediakan daripada caucus Palestin Parlimen Malaysia. Saya ambil kesempatan sedikit masa lagi untuk menyampaikan dalam bahasa Inggeris uh, terutamanya untuk English audience kita di luar sana. For the benefit of the audience, uh, alhamdulillah today the Palestine caucus from Malaysian Parliament with civil societies met with the Select Committee on International Relations uh, on the uh, on the issue of Palestine. So for the benefit of the audience, on the 15th of October 2025, the Malaysian Parliamentary Caucus for Palestine convened a roundtable session in Parliament with 13 civil society organizations, including student activists, humanitarian groups and Palestinian representatives, to discuss the following. Number one, the latest developments in Gaza and initiatives such as Global Sumut and Freedom Flotilla, XTMTG. Number two, the proposed 20 point peace plan between Hamas and Israel. And number three, the upcoming visit of President Trump to the ASEAN Summit 2025. In line with the views and recommendations raised during the roundtable session, as chair of the Malaysian Parliamentary Caucus, I wish to present the following recommendations to the Government of Malaysia. First, Comprehensive review of trade and business relations. Conduct a thorough review of all Malaysian trade, export, investment, and maritime activities to ensure that no Malaysian entity, whether public or private, is directly or indirectly engaged with companies or entities owned by, affiliated with, or operating under the jurisdiction of Israel. The government is also urged to consider enacting legislation. to institutionalize Malaysia's official policy of re rejecting any form of engagement with the Israeli regime. Furthermore, all government-linked companies and their subsidiaries must be free from any partnerships, investments, or commercial dealings with firms complicit in or supportive of genocidal acts and oppression against the Palestinian people. Recommendation number two, reactivation of Ops Ehsan. The Ministry of Foreign Affairs is urged to reactivate Ops Ihsan as the official and coordinated humanitarian assistance mechanism for Malaysia's continued support to the people of Palestine. This initiative would reaffirm Malaysia's tangible and sustained commitment to the Palestinian cause. Number three, formal recognition of the term genocide in official communication. We urge the government of Malaysia to formally adopt and consistently use the term genocide in all official documents statements and diplomatic communications when referring to the actions of the Israeli regime against the Palestinian people this step would ensure policy coherence across ministries and strengthen Malaysia's principled position on the international stage number 4 international accountability and humanitarian coordination We call on Malaysia to continue raising the issue of accountability for Israel's human rights violations at multilateral platforms such as the United Nations and the OIC. Number five diplomatic and socio economic support for Palestinians in Malaysia. We propose that the government of Malaysia extend direct diplomatic and socio economic support to Palestinians residing in Malaysia. This includes Full scholarships for Palestinian students, special work visas, and post graduation work permit extensions as part of a comprehensive framework to enhance their welfare and contributions to Malaysian society. And lastly, number six diplomatic representation on the Palestinian issue at the ASEAN Summit. We urge the Government of Malaysia to raise the issue of Palestine during discussions with the United States delegation. At the upcoming ASEAN Summit 2025, where President Donald Trump is expected to attend. While his attendance is primarily focused on trade and regional security, Malaysia must firmly convey two key messages. First, that Israel should not be portrayed or celebrated as a champion of peace within the proposed peace plan framework, given its ongoing violations of humanitarian and international law in Palestine. And second, that the united states must be clearly urged not to side with or support perpetrators of genocide israel is currently on trial for genocide at the icj and its action in gaza amount to deliberate and large scale violence against civilians malaysia must take a principled stance in reaffirming its solidarity with the palestinian people and strongly condemn any form of complicity or moral support For such atrocities by the global powers, that would be the statement, and uh, that's the end of our press conference for today. Thank you very much. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Okay. So we will kita akan edar nantilah. We will distribute. Hmm. I will send the.